Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan pembaca KaryaPis. Semoga semua anda berada dalam rahmat Allah insya-Allah. Hari ini kita bersama dengan penulis buku terbaru KaryaPis. Eh tunjuk sikit. Begini rupanya perangai orang Yahudi yang ditulis oleh Brother Abdullah Izzat bin Tengku Sidik eh? Apa khabar bro? Ha, daripada Perlis eh? Ha? Alhamdulillah Oh, InsyaAllah Jauh turun dari eh, Perlis eh? Orang Perlis <laughs> Mari turun KL untuk kita buat recording hari ini. Hmm. Kita nak soal jawab <coughs> tentang buku terbaru uh, Daripada Brother Abdullah Izzat ni lah ha, Buku ni dengan kata tengah Tengah memuncak bestseller seller lah ha? Masya Allah. Okey, jadi kenapa kenapa pilih topik Yahudi ni? Ya, sebelum tu saya nak, mm. saya nak perkenalkan sikit. Abdullah mm. Izzat ni kita punya ketua pegawai penyelidik ya. Eh? Chief Research Officer Karya Pis. Uh, dah bersama dengan Karya Pis daripada awal penubuhan kita dulu. Lebih kurang tahun 2015. Ha, uh, waktu tu buku pertama kita terbitkan dulu uh, Makarimul Akhlak. Makarimul Akhlak. Uh, Masya-Allah sekejap je waktu tu 500 kita print, 500 tu dah sold out dah. Akan ada cetakan kedua ke? insya-Allah mungkin kita buat. Mungkin eh? InsyaAllah Insya-Allah, insya-Allah. <coughs> kita akan bagi cantik balik terjemahan, hmm. layout dia bagi lawa pula. Design kita. pun kalau dulu memang design cikak-cikak gitu. Allah design hodoh. <laughs> Tengok pun. Jauh beza lah. Jauh beza. Alhamdulillah kita dah improve <coughs> banyak lah. In term of design. Nine, nine years later. Layout. In term of macam-macam lah kita dah ada sekarang ni. Almost Keluar a decade. Buku, ada daurah. Macam-macam kita kita cuba update dari masa ke semasa lah. InsyaAllah. semuanya untuk manfaat kita semua insyaAllah. Mm -hmm. Jadi, buku bertajuk begini rupanya perangai orang Yahudi. Ya. Betul lah. Orang, orang duk kata kan perangai macam Yahudi, perangai macam Yahudi. Kau ni perangai macam Yahudi. Maksudnya ada <laughs> ada wajah lah di sebalik tu. Eh. Ya? Bukan <coughs> saya saja sebab sentimen dia kan. Bismillahirrahmanirrahim. Menjawab soalan tu memang ada lah orang panggil wajah ni pangai orang Yahudi ni banyak pangai yang Allah highlight dalam Quran tu pangai pangai teruk dia orang. Pangai mazmumah dia orang. Sebab tu kalau kita kita baca buku ni kan, kita baca buku ni. On the last part of the buku ni saya ada tulis satu macam orang panggil uh, dia punya take away lah from the book. Dia punya take away dia, dia punya kesimpulan yang paling asas sekali iaitu Surah Al-Baqarah ni surah tentang apa sebenarnya? kat belakang sekali tu kita saya tulis kata apa nama uh, tafsiran kepada ayat surah al Fatihah before surah Al-Baqarah tu kan ghalil maghdubi alaihim wal kan al maghdubi alaihim tu merujuk pada siapa kalau kita baca ada tafsiran daripada Rasulullah lagi. dalam hmm. dalam Sunan Tirmizi kan kata al maghdubi alaihim al yahud kan al yahud dan kalau kita baca juga kitab-kitab ulama-ulama tafsir tadabbur apa semua dia orang kata tafsiran kepada al-maghdubi alaihim tu adalah pada surah Baqarah. Mm. Ha. dan tafsiran kepada walad dalin iaitu, iaitu Nabi kata an-nasara orang Kristian ialah pada surah Ali Imran. Mm. Ali Imran tafsirkan ad-dalin al al-Baqarah menafsirkan al-maghdubi alaihim. Mm. Ha. Jadi cerita pasal Yahudi ni memang memang signifikan. Memang signifikan lah. Dua-dua surah. yang terpanjang tu. Eh? Yes. Al-Baqarah Ali Imran. Yang paling panjang ni Al-Baqarah Yahudi. Hmm. Perangai Yahudi ni memang Memang Allah sumbat semua dalam tu Kalau kita perasan dalam surah Al-Baqarah ni kan Dia akan cerita pasal Yahudi Nabi Musa ketuk batu pecah 12 tu ada. Itu besok tu nanti Mungkin saya boleh uh, tulis pasal sama itu empat juga itu, ha, Sama part tu itu. Ha, itu pun ada Ada dia punya signifikan dia cerita tu Cerita apa lagi Cerita yang ha, Hari Sabtu yang mereka Mengelat, pergi buh Bukan. Uhuh. kan uhuh. jadi dalam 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 al-baqarah ni cerita pasal golongan yahudi ni penuh ya bani israel saja dalam tu yahudi dengan nabi musa ha, banyak dalam dalam surah al-baqarah so memang perangai yahudi ni memang satu perangai yang kita kena elak lah Sampai kan saya baca dalam tafsir mana dah ta? dia kata kalau kita dapat tadabbur surah al-baqarah dah khusus surah al-baqarah kita tak buat kita elak daripada buat pangai orang Yahudi dalam surah al-baqarah ni kita akan jadi insya-Allah closer to perfect muslim lah. Kita boleh jadi muslim yang perfect dengan kita tak jadi perangai Yahudi ni. Ha, saya tak ingat tafsirnya tapi ada ada ulama mufassir moden kita cakap macam tu. Okay, saya baru perasan tu dah brother nak pakai baju PIS hari ni. Ha <laughs> Allah. Ya. Kalau tonton tu ya. ingat dulu kita pernah uh, lancarkan jualan baju logo PIS ha. eh? Kita ada beberapa kali, dua kali rasanya kita keluarkan baju keluaran BIS. <coughs> uh, baru ni ada lagi yang request kita untuk buat lagi. Mungkin kita boleh lah. fikirkan untuk tahun 2024 ni insyaallah. <laughs> Macam nice. Okey. Baik. Surah Al-Baqarah ni ada 200 lebih ayat tu. Uh, tajuk dia Al-Baqarah, eh? Al-Baqarah lembu betina. Ha, dia spesifik cerita pasal lembu betina tapi hmm. dalam tu banyaklah cerita-cerita hmm. tentang Yahudi kan uh, cuma apa signifikan diletakkan tajuk al-baqarah ha lembu betina tu adakah cerita ni cerita yang main dalam surah ni ke macam mana cerita lembu betina dalam surah al-baqarah ni antara cerita yang tak awal lah yang Allah letakkan tak silap saya antara the earliest story yang Allah muatkan dalam surah al-baqarah cerita lembu ni dan <tuh> cerita lembu ni bila kita tadabbur baliklah seperti mana dan dalam, dalam buku ni kan kita tadabbur balik kita korek balik sebenarnya banyak dah perangai orang Yahudi yang dah terselah daripada cerita ni ha, dan perangai yang banyak yang paling signifikan ni ialah dia orang, orang panggil apa dia ketaatan ketaatan direct tu Ha, orang Yahudi ni kata baca kata dah banyak mengelak lah tak nak tu tak nak nanti. Itu sebenarnya itu sebenarnya ada core perangai yang kita tak nak. Kan? Ya, kalau kita ya. terus taat perintah Allah. Kan? Itulah sifat muslim yang sempurna kan. Ha. Jadi kesimpulan daripada orang panggil perangai Yahudi ni disimpulkan dalam cerita Al-Baqarah ni. Ha, sebab sebenarnya kalau kita tengok pada kisah-kisah Yahudi yang lain pun Kalau kita baca dia sebenarnya pangai ni juga lah pangai nak mengelak, pangai tak nak ikut dengar, tak nak dengar perintah Tuhan apa semua. Sama lebih kurang ada cerita tapi dalam occasion yang berbeza. <tuh -tuh. Ha, itu je contoh macam dalam surah Al-Baqarah. Surah baqarah juga. Wa isqulna duqulu hadhihi al-qaryata faqulu minha haythu shi'tum wa dukhulul baba sujada wa qulu hittatun lakum khatayakum. Contoh kan. Cerita apa orang Yahudi tu masuklah satu apa qaryah satu kampung. Allah perintahkan waqulu hithah kan? Allah kata suruh cakap hithah maksudnya penyerahan kan kita serahkan diri kita ke Allah kan kita serah diri kita ke Allah naghfir lakum khatayakum kami akan ampunkan dosa hangpa kan tapi kalau dalam kita baca dalam tafsir dan cerita riwayat-riwayat apa semua orang Yahudi tak ikut dia tak mau dia tak mau dia tak mau apa maksud uh, hithah dia tak mau masuk dalam keadaan tunduk dan sebut hithah tu dia sebut hintah Ha, masuk dia tak silap saya apa bulu atas kepala ke masuk dia saya tak ingat lah masuk dia tapi dia, dia saja dia nak nak mengelak tak nak ikut cakap Tuhan sama oranglah ada dalam kisah lembu ni tapi kisah lembu ni ialah yang seronok ni ialah macam mana Tuhan directly menyusahkan dia orang macam mana Tuhan directly respond kepada dia orang ha, dan macam mana Tuhan directly daripada masa dia orang ni tengah tengah buat dosa yang dahsyat ni dengan Tuhan ni. Tak ikut Tuhan. Tapi bila diorang letak juga sisi ta'abud kepada Allah. Diorang sebut insyaAllah tu kan. Ha, nanti kita mungkin kita akan bahas benda tu. Ha, dengan rahmat Tuhan yang maha luas. Tuhan tetap tolong diorang. Apa ha, itu orang Yahudi Apa patah kita Muslim lah. Ha, itu yang saya rasa yang... Tapi Yahudi ni mereka percaya Allah ke? Tak. Nampak macam dalam cerita ni. Yahudi ni mereka tak, tak, tak menyembah Allah. Uh -huh. Tapi mereka nak nak back tu Allah juga, ada masalah cari Allah juga, kan? Yeah. Betul. Itu memang fitrah pun sebenarnya. Dalam mana-mana siapa-siapa pun, mana-mana musyrikin sekalipun. Kan? Apa tahu lagi, Yahudi yang sebenarnya basic dia pun memang tawheed lah. Isu tawheed, rubu biah dia orang tak ada masalah. Dia orang tetap percaya Allah. Dia orang tetap percaya Allah tu menciptakan lah apa segala. Dia tetap percaya Allah bagi rezeki lah apa semua. Tapi uluhiyah, ta'bud dia orang tu yang masalah. Dia orang nak ke pemain memperolok-olokkan, memain-mainkan perintah Tuhan. Isu dia kat situ lah. Tapi lalai halih bila dia orang tahu yang lalai halih dia orang ni macam over over the apa orang panggil cross the border kan, cross apa apa red line tu. Ha, dia orang pun ada jugalah, sikit takut. Ada fitrah dia orang tu tetap kerja dia orang. dia ha, orang tetap eh kata ha. Lalai sebut juga lah insya-Allah. panggil juga Allah dengan sebenar-benarnya lain-lain gitu juga. Tapi bila Allah bagi dia orang nikmat, ha dia lupa, dia ustaz lupa. Hmm. Uh, nak nak minta brother Izat cerita sikit. Uh, sinopsis lah uh, tentang kisah Yahudi dengan lembu betina ni secara ringkas apa benda yang berlaku daripada awal uh, ringkas je tak payah cerita detail-detail fakta-fakta hmm. tu nanti dia baca buku dia pun tahu lah hmm. uh, cuma nak tahu apa benda <coughs> cerita Yahudi dengan lembu betina ni apa apa yang best ni dia seronok, dia, dia yang cerita Yahudi Apa nama, lembu betina ni Kita start lah dengan sebenarnya ada seorang pakcik tua lah Dekat, <coughs> dekat satu komuniti Yahudi ni Yang Nabi Musa pun ada dalam komuniti tu Pakcik tua ni dia orang kaya Dan dia, setengah riwayat dia orang kaya Dan ada anak, ok anak-anak cantik Anak perempuan cantik Jadi anak menakan pada seorang pakcik ni Anak menakan ke Anak sepupu tu lebih kurang Dia dah aim dah Saya, saya, saya nak menakan Dia dah aim dah kata pakcik ni tapi pak cik ni dia dia tua tapi dia tak mati-mati lagi. <laughs> dia tak mati-mati lagi. -mati Jadi lambatlah dia nak dia nak boleh harta pak cik ni kan yeah, tak yeah. tahulah dia hutang banyak sangat ke apa Allahu lah yang mendorong dia tu nak cepat nak duit pak cik ni. <laughs> ha tapi dia dia tak sabar dah nak mewarisi harta pak cik ni. So dia mesti nak kena bunuh pak cik ni so that dia dapat pewarisan ah, ha, pak cik tu. Ida ataupun ataupun dia dapat dia bunuh pak cik ni, dia kahwin dengan anak perempuan tu, so harta yang anak perempuan tu waris daripada bapak dia boleh tak dia juga. Ha, jadi ya. dia pergi bunuh pak cik tu. Dia pergi tok tengah jalan. Lepas tu dia buat tak tahu. Dia balik rumah ke, dia buat tak tahu lah. Esok-esok <coughs> pagi semua pakat komun dekat mayat pak cik tu kan, mayat pak cik tua tu. Dia pun dengan dia, buat tak tahu, dia buat, buat "Oi, kan? macam, oi siapa ni? Siapa bunuh pak cik aku ni kan?" Ha, dia merau siapa bunuh, siapa bunuh, siapa bunuh. Ha, ha tuduh aku hang lah bunuh, aku hang lah bunuh kan ha, semua pakat. Pakat apa nama orang panggil? Pakat tuning jari. Ha, pakat tuning jari kan. Jadi adalah seorang Yahudi ni cerdik sikit lah kot. Dia kata, ha ni, apa kata hang pi tanya kot Nabi Musa, Nabi Musa ada kot kata pi lah tanya depa. Kan? Ha, pi tanya Nabi Musa. apa pun cerita kat Nabi Musa. Dia cerita Nabi Musa panggil kata, ha ni siapa, siapa Siapa, siapa siapa, ni siapa, siapa yang ada maklumat ni mai lah cerita tak ada siapa kan yang apatah lagi yang pembunuh tu dia buat tak tahu lah kan jadi lelah hal ada dia maknanya, Nabi Musa pun memunajat kat Allah minta kat Allah bagi Allah bagi tolong selesaikan masalah ni jadi itulah bila Allah bila Nabi Nabi Musa pun minta kat Allah supaya selesai Nabi Musa pun bagi tahu kat dekat depan ni kata hang gini Allah kata pergi cari lembu sekok pergi sembelih Ah, uh, This is where the problem starts lah. Dari okay, sini lah, macam masa melaku. Eh. Ha. Sampai dia punya kesudah, sampai, sudah, sampai, sudah yang seronok. Ah ha, ini ini hmm. kena baca. <laughs> Cerita dia bertanya apa soalan apa semua dengan. Ini kena baca sendiri. Okay, tak apa. Sampai sudah lah lain-lain mereka dapat juga sekok lembu. Dia pun <laughs> Alhamdulillah mereka dapat juga sekok lembu. Dia pun semulih. Lepas itu, apa? Fakul nadribu khubi ba'adihah kan. Allah kata apa? Kami, kami pun perintah kan pukullah mayat tu dengan sebahagian daripada lembu tu bagaimana kita tak tahu. Jadi, okey, pukul Pakcik tu bangkit balik, hidup balik. Nabi Musa tanya, "Okey, siapa bunuh? Siapa bunuh hang ni?" Pakcik tu pergi tunjuk kat anak menakan tu. Lepas tu pacik tu pun meninggal balik. Hmm. Yang seronoknya, ni orang ni bayangkan dah mati hidup balik. Tak nampak kekuasaan Tuhan depan mata ni. Mati hidup balik apa semua ni siap tunjuk okey dekat anak menakan tu. Boleh tak mengaku? Anak <tuh>. menakan tu. Mestilah <Gelanöm. tuh. tuh> mana ada orang nak mengaku oh, dia pasal. Oh, kalau tak kalau mengaku tak dapatlah duit tu. ah, <tuh> dia, dia boleh tak mengaku kata ya Allah teruk betul orang Yahudi ni. Ha, ya, itu kata teruk kata. Benda depan mata jadi. Boleh dia tak mengaku? Padahal orang tu sendiri sebutlah. Ha. betul Sebab bila Betul-betul lah Allah kata apa? ada al-Quran lepas tu kan Allah cerita pasal sifat hati orang Yahudi. Allah simpulkan. Hmm Al hmm. hal ini daripada kisah-kisah tu, Allah simpulkan dalam ayat yang antara ayat terakhir yang kisah ni ialah sifat Yahudi yang lebih keras daripada batu. Dan Allah cerita kenapa? Kenapa batu tu lebih lembut daripada hati depa pun? Allah cerita sifat-sifat batu apa semua dan signifikan kenapa Allah cerita benda tu? Apa kaitan dengan aliran air apa semua tu? Ada juga dalam saya dah tulis dalam buku ni, saya dah susun alhamdulillah dalam buku ni tuan-tuan boleh boleh bacalah kan sendiri. itulah kisah dia. Seber seberingkas. Batu pun boleh empuk jangankan hati manusia. <Hij common>. <techniques> tapi, tapi Yahudi ni haa, teruk lagi Teruk tu. Ha. tapi tapi Redat ni orang dok kata kita ni resist. tak semua bangsa Yahudi tu jahat. Ha, kita ni dah sebut Yahudi jahat, Yahudi jahat, Israel, Zionis, apa semua. Tapi ada saja Yahudi yang baik. Hmm. Ha, Duk Israel tu bukan semua orang jahat. Hmm. Ada je orang baik. Hmm. Ha, macam mana tu? Macam, takkan kita <coughs> nak generalis sangat. Ha, jangan pukal, mereka kata. Mereka kata jangan pukal. Ya, no? Hmm. Di sini lah, kita hanya ikut apa yang para Nabi dan para Salaf cakap. Kita balik kepada mereka. Nabi sendiri cakap, Al-Maghdubi alaihim wal-Yahudah. Nabi sendiri yang kata Yahudi, Nabi tak kata Zionis ke apa ke. Nabi sendiri kata Yahudi. So kita nak kata Nabi generalize ke kan? Wallahin yang sesat. Nabi sendiri kata hum humun nasara, kan? Depa ialah Nasrani, Kristian. Kita hanya ikut apa yang Nabi cakap. Ya, ada orang kafir, orang musyrik pun Masya Allah, banyak ada yang baik, kan? Akhlak dia orang apa semua ada je baik je dia orang, kan? Tapi kebaikan dia orang tu pun taklah menantijahkan Allah terima kebaikan dia orang tu. Dan Allah bawa jadikan tu sebagai ganjaran untuk akhirat. Selagi mana dia orang syirik ke Allah. Itu juga kepada orang Yahudi. Selagi mana dia tak mengaku Muhammad Rasulullah. Dia baiklah macam mana pun. Tetap itulah perangai Yahudi dia pun. Dia tak akui Muhammad Rasulullah tu. Ha, kat situ. It itu sebenarnya essence yang last kali sebenarnya. Kalau kita tadabur balik kisah kisah orang Yahudi dalam surah Al-Baqarah dan juga dalam surah-surah lain. Lepas tu kita kaitkan dengan sirah Nabi. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sirah Nabi macam mana orang Yahudi dan kita baca kitab Al-Ulul Wal -Al Maknun kan. Macam mana Nabi, macam mana orang Yahudi tu boleh depa ni boleh tahu ni Nabi pada pada waktu sekian, hari sekian Nabi akan lalu jalan ni. Diorang boleh tahu. Pokok sekian ni Nabi akan duduk bawah pokok ni. Doka kan apa nama dalam dalam surah mana sebut dia kata orang lebih kenal Nabi. Dorang lebih mengenali lebih bandingkan anak-anak dorang sendiri. Kan? Jadi dorang tapi still dengan perangai Yahudi dorang tu, baiklah pun sebenarnya akhlak dorang pun. Tapi perangai dorang tu yang ada dalam kisah Yahudi lembu ni. Dorang, dorang tahu je Allah ni perintahkan. Tapi dorang tetap tak nak ikut apa semua kan. Ha, si lalai-lalai dorang tak, tak nak nak ikut Nabi ni. Orang Jadi, orang mereka, mereka ada pun tahu depa depa ada ilmu ada tahu kebenaran ha, tapi depa tak nak ikut ilmu tanpa amalan hmm. itu sebenarnya itu perangai yahudi yang kita tak nak buang itu itu sebenarnya perangai yahudi essence dia yang kita jangan kita ambil hmm. ilmu tanpa amal hmm. that's the only the last ever takeaway sama dalam ni <coughs> ada ilmu tanpa amal hmm. dengar tahu je nabi nabi Musa tu minta ke Allah Bap, hmm. Bab, bab ilmu dengan amal ni nanti kita boleh hurai lah dalam hmm. dalam buku surah Al-As eh. Hmm. Insya-Allah ha, itu ha, itu itu Datuk buku Fatul Falan tu kita kena baca tu. Ha, ilmu tanpa ya, amal apa semua tu itu baca buku ni. Lepas tu tambah buku Datuk Fadlan, tak ada pula buku tu. Ah, ha, cantik eh. Hmm. Tapi at least kalau kita dah tahu apa kesan natijah ilmu tanpa amal dalam buku ni, dan kita boleh appreciate buku Dr. Fatlan tu insya-Allah. Sambung balik cerita pasal kisah lembu betina tadi tu. Uh -huh. Satu part dekat hujung tu akhirnya bangsa Yahudi ni dia dapat juga selesaikan masalah dia nak cari lembu betina ni uh -huh. yang terlalu kompleks dan susah yang dia orang sendiri mencari susah tu. Uh -huh. Tapi last kali depa dapat cari juga. Okay. Sebab antara sebabnya sebab depa sebab sebut insya-Allah uh -huh. dalam isu ni Power betul perkataan insyaAllah ni. Eh. Brother Izzat, hmm, power betul. Sampai Yahudi pun Allah bantu mereka sebab mereka sebut insyaAllah. Ha, apatah lagi kita orang yang Islam ni. Hmm. Kalau Melayu ni bila sebut insyaAllah tu kita tahu orang tu takkan buat lah. jadi, ha, ha, insyaAllah, insyaAllah. Tak apalah. Ha, nanti saya buat insyaAllah. Hmm. <laughs> Sekadar penyedak kata lah. Ha, kan? Uh, hmm. Macam mana? Kita kena perbetulkan balik. Uh, ni, minta komen, Brother Izzat ni topik ni agak sensitif sikit lah kan Jadi topik apa panggil Apa apa Ada term budak-budak sekarang ni hmm, apa term. dia ada term dia dia term macam kita generalize satu satu race ni apa ah, mungkin dia panggil dia macam orang Melayu orang panggil orang Melayu yang agak kita kata tak kita kata perlu diperbaiki lah ini reality yang kita kena hadap panggil orang kita orang Melayu ialah sebut insya-Allah tu sebenarnya untuk di sini kalau kita dengar orang Arab sebut insya-Allah pengalaman saya lah interact dengan orang Arab. Kalau sebut insya-Allah tu memang insya-Allah betul memang aku bersungguh nak buat ni. Eh. Ha, orang Melayu ni insya-Allah nak insya-Allah insya-Allah insya-Allah. Kita tak kita, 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 kita nak buat dah tu. Ha uh, dia dia nak tolak tapi dia tak nak lah sebut tak nak takut dia nak kata Allah tak izinkan <coughs> kan? kata, lah. Ha kata Allah tak izin lah gitu. Asalnya ada dalam buku ni isi Allah izin tak izin ni. Ada ada ada, ada sebut. Tapi saya tak sebut pula pasal orang Melayu ni. Tapi tak apalah. Jadi insya Allah ni sebenarnya sebab masalah yang orang Melayu orang Melayu dia tak, faham bahasa Arab kan. Jadi dia tak faham apa maksud insya Allah ni. Insya Allah ni maksud dia maksud yang kira kita boleh terjemah lah dengan kalau saya kalau saya terjemah lah insya Allah saya akan sebut uh, bukan in tu bukanlah sekiranya sangat dia macam dengan kehendak Allah. Uh, with dengan kehendak. Kalau kamu buat dengan kehendak Allah. Maksud kita akan cuba sedaya upaya untuk mendapatkan bantuan Allah tu. Mana kita akan buat our part as a human, as a makhluk. Kita akan berdoa ke, kita akan usaha ke, kita akan apa whatever supaya Allah tu bantu kita untuk selesaikan that Apa hmm. benda kita nak buat tu. Kan? Maksudnya insyaAllah tu memang kita betul-betul nak buat. Betul-betul nak buat. Betul-betul nak buat. Tapi of course mesti okay. dengan kehendak Allah. Ha, maknanya kita buat part kita sebagai manusia. Tapi pada masa yang sama kita serahkan jiwa raga kita, jiwa raga kita ni kita serahkan pada kita kita serah kita bertawakal, bersandar kepada Allah untuk bantu kita. Hmm. Ha, untuk bantu kita untuk kita dapat to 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 be successful uh, in executing apa benda yang kita patut buat lah. tak kira lah apa-apa omongan. -apa ha, kita nak kita nak pi mana-mana ke kita, apa kita sebut dah insya-Allah kita akan buat. Insya-Allah kita akan buat. Tapi insya-Allah tu kita sungguh nak buat dan kita insya-Allah tu juga kita kita macam pada masa sama kita serah pada Allah. Kita macam seolah kita minta ya Allah tolonglah aku. Untuk aku boleh buat benda ni. Ha, bukan insya-Allah ni macam nanti kalau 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 Allah izin dapatlah buat. Kalau Allah tak izin tak apa. Kalau Allah tak izin nak buat macam mana? Ha, itu kita tak mahu ha, nak salahkan Allah lah lah ha. Pada sendiri malas. <laughs> ha. Okey, sambung lagi cerita tentang <coughs> Yahudi ni ada benda paling best ha uh, yang saya rasa orang Islam perlu belajar daripada sikap Nabi Musa dalam dalam kisah interaksi Nabi Musa dengan uh, kelompok Yahudi ni ya uh. Uh, Nabi Musa ni dia bayangkan dia berinteraksi dengan uh, sebuah kelompok sebuah golongan yang yang kira manusia paling barualah dekat muka bumi ni hmm. paling degil paling paling kurang hajahnya uh, dengan ma macam-macamlah perangai depa ni kan kita baca buku tu pun kita tengok ya Allah teruk betul perangai depa ni uh, <laughs> tak ada peri tak ada tak ada tak ada sense uh, di, Tengoklah depan ni. Hmm. Ha, tapi dalam keadaan macam tu pun, mereka duduk pelekeh Nabi Musa. Mereka datang minta tolong Nabi. Lepas tu hmm. mereka pelekeh Nabi Musa. Tapi Nabi Musa boleh relax <coughs> lagi. Ha, boleh chill lagi. Layan je apa mereka nak kan. Ha, tak apa. Kau nak minta aku doa dekat Allah, aku doa dekat Allah. Ha, tak ada pula Nabi Musa sindir-sindir pula. Uh, troll pula dia kata kan. Apa benda ni? Kata tak percaya Allah. Tiba-tiba datang pula. Ha, Nabi Musa tak troll macam tu dekat mereka ni. Ha, uh, beza dengan keadaan kita hari ni. Eh. Nak buat Facebook, keyboard warrior kita. Sikit-sikit uh, troll. Uh, jadi, mesti-mesti kita nak londih balik orang tu lah. Ha, uh, kita nak nak peli balik, nak sindir kan. Ha, uh, cuba berani tak bagi nasihat sikit lah dekat, dekat kita sendiri dengan kawan-kawan kita lah. <coughs> Apa yang Sabri sebut hari tu, dah syak agak tu. Kita terpikir, uish betul juga kan kena kita balik sebenarnya tu. <laughs> Nasihat untuk diri saya jugalah. Kita bukan dah silap juga tu ni kan. Jadi, yalah Nabi Musa, Nabi, Nabi-Nabi kita semua ni memang Allah dah kurniakan kepada mereka akhlak yang Masya Allah sangat-sangat dahsyat. Sangat baik, sabar dia, sabar. Jadi itulah dalam kita membaca kisah apa panggil Yahudi ni juga kan. Kita jangan tengok teruk Yahudi juga. Kita tengok juga betapa baik Nabi Musa ni. Ha. patut saya tambah benda tu kan. Tak apa InsyaAllah hmm. Ceritakan kedua nanti kita boleh tambah. Betul <laughs> juga lah. Tapi ada juga, tapi ada juga lah Nabi Musa sabar dia tak ada lah. tapi saya tak highlight sangat benda tu. Dok. Dok uh, uh, uh. kita tengok Yahudi je. Tapi tak apalah. Jadi <coughs> itulah kita punya seboleh ni dalam kita dakwah kepada kepada orang panggil kepada masyarakat kan. Kita macam kita sebagai ayah kepada anak lah. Anak kita buat silap, kita tak terus anak kita. Uh, kan? Betul, kita betul. tak ada pergi, pergi mana ni api ambil gambar anak buat buat meme ke apa troll pelik-pelik kan post sana sini ni tengok anak aku ni kita tak buat macam tu kan anak kita kita tak sabar ni jangan buat jangan buat ni eh hey. cuma kalau dia buat kenapa okey kita kita pukul sikit ke kita angkat suara sikit sekadar tu lah tapi kita tak troll anak kita same goes jugalah dengan kira masyarakat ni kira anak-anak didik kita lah jugaklah kan kita audience kita kita nasihat dia orang the best speak lah kan wajadilhum bil billatihi ahsan kan dengan mm -hmm. kita kita berargue dengan dia orang in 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 the best way kan in the, in the, in the, in the, in the in the good way kan maknanya dengan cara yang yang, yang terbaik yang terelok sekali supaya dia orang tertarik lah hal ni bila dia orang ni dia orang segan dengan kita ha, tapi kalau kita troll dia orang troll kita troll kita sama level dengan dia orang mm ha. -hmm. Jadi kenapa jadi depa tak akan rasa macam buat so special about you. Nampak aku nak ikut engkau. Aku teruslah ha, hang terus aku juga. lah ha, kan. Dia tak kasi inferior. Sebab so, kita bagi kalau boleh lah untuk diri saya jugalah kita menjadikan dia orang rasa inferior dengan kita dengan akhlak kita. Ha dengan akhlak kita, sabar kita dengan dia orang tu. Memanglah sabar memang penatlah dengan dengan lah. Kita tak kutuk dia orang, do kutuk kita lah. Kan. Letih yes. memang letih tapi kena itulah dia. Uh, saya cakap boleh lah kalau kena saya pun kadang-kadang kita berasa juga kan. Tapi gitulah maknanya it's a, it's a, reminder for all of us including myself like especially kan. Jadi jadi pada masa, kita tengoklah betul Nabi Musa ni masya-Allah. Dia sabar dia dia cakap pun elok-elok. Dia tak redik balik apa nama orang Yahudi tu. Dia tak argue balik. Dia profesional. Dia jaga professional dia. Depan orang Yahudi pun semua. <coughs> Dan dalam kisah ni Nabi, Musa seolah-olah judge lah. Dia hakim lah, qadhi lah. Kan? orang minta selesai ni. Jadi dia sebagai qadhi, dia kena dia kena jagalah stature diri dia, haibah dia, dia kena jagalah dan benda tu ialah apa yang Allah dah kurniakan kepada dia, akhlak yang masya-Allah sangat baik. Jadi itu juga kita kena contohi. Tak kira lah Nabi Musa, Nabi mana-mana pun kita kena contohi perang-perang dia orang ni. Baik, uh bab dakwah dengan sabar ni ada juga sebenarnya kita bincangkan ha dalam buku terbaru Dr Fadlan tu hmm. dalam tu ada sentuh juga dua bab penting ni ya. bab dakwah hmm. bab sabar dia saling berkaitan antara satu sama lain Nah, ha, kita berdakwah ni uh, mesti ada cabaran-cabarannya hmm. mesti ada halangan-halangannya mesti ada ialah nabi kita pun <coughs> nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama oh, juga uh, dicemuh, diejek, dihina dan sebagainya dikatakan orang gila sebagainya tapi nabi kita tetap tetap bersabar. Ha uh, jadi itu aspek penting uh, dalam kita nak nak berdakwah menyampaikan dekat orang kita kena tekan juga bab tu. Hmm. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan insya-Allah untuk buku Yahudi ini dengan buku Surah Al-As ni dua-dua uh, ni kita akan adakan daurah. Uh, insyaallah dijangka pada bulan Ramadan ni uh, buku surah al-aas dengan Dr Fadlan uh, kita akan sharekan link dengan pembaca-pembaca yang dah buat tempahan dengan Karya Peace sama juga buku Yahudi ni insyaallah kita akan uh, buat satu daurah a uh, khas dengan Ustaz Luqman a uh, Luqmanul Hakim Muhammad Jamil lah, daripada Pelis uh, ustaz ni yang menulis kata pengantar dalam buku ni eh uh, jadi uh, sambung balik kepada buku Yahudi ni uh, sorry berizah kita keluar tajuk sikit nak cerita tentang Nabi Musa ni, Nabi Musa ni seorang yang diberi kelebihan Pernah berinteraksi dengan Allah secara langsung Ada tak kisah-kisah bangsa Yahudi ni, dia pelekehkan Nabi Musa ni Sebab Nabi Musa pernah bercakap dengan Allah kan Jadi dia pelekeh apa kau ni, bercakap dengan Tuhan Uh, Tuhan mana boleh bercakap uh, Tuhan, Bercakap tu perbuatan manusia uh, Ataupun uh, Di sindir kata Tuhan bertempat ke Musa boleh pergi jumpa Allah uh, Tuhan berjirim ke sebagainya Benda-benda ni lah yang orang duk berkata sekarang ni uh, Kita tahu Yahudi ni Paling paling teruk nak kutuk Nabi ni, uh, pernah tak dia orang kutuk macam tu Setahu saya tak ada Tak ada? Ha? Tak ada. Setahu saya setakat yang As far as my knowledge Tak ada pun Bila Nabi Musa cerita yang dia jumpa Allah dekat Tur Sinai Bukit Sinai kan. Bukit Sinai tu. Tak ada. Nabi Musa dia hatta hatta orang Yahudi ni yang yang yang, yang saya tahu lah dan directly apa yang orang Yahudi ni uh, interaksi sifat Allah ni adalah pada tangan Allah. Wa qala wa qala Yahudi yadullah kan. Yahudi kata tangan Allah itu terbelenggu terikat <coughs> tapi orang Yahudi isbat tangan tu yadullah tu cuma dia kutuk tang dia, dia tak kutuk tangan Allah dia tak kata oh Allah ni ada tangan so jadi Allah ni makhluk tak ada <coughs> ha dia tak kata gitu tapi dia kata cuma dia kata apa nama dia kata tangan Allah tu terikat dia kutuk Allah lah <coughs> tapi dia tak ada dia mesti isbat <coughs> sifat tangan tu Allah tak kata pula eh saya lah hampa cakap aku ada tangan Oh, Allah tak kata. Tanya. Eh, Allah tak kata. Allah sebab masa tu Allah respon direct. Bal jadahu mabsutatan. Eh, Allah Allah respon kepada kutukan tangan Allah terikat tu. Allah kata, tak, tangan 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 Allah ni terbentang luas." Ha, Allah tak kata, "Eh, dah dah dah. Aku tangan pun tak ada." Ha, nah, tak kata gitu. Yang mas, yang isu yang apa panggil? Yang ada macam perli sikitlah bab sifat Allah ni pada sifat tu sendiri bukan pada ialah lah kan dia kata dia suruh apa dia apa ya haman kan buat piramid ni aku nak nak aku nak tengok Allah ada ke tak kat atas ni ha itulah <coughs> tapi orang oh, Yahudi sini tak ada <coughs> hmm. maksudnya orang Yahudi pun dia walaupun dia nak sindir pun dia tahu Tuhan hmm. Musa tu dekat lah ha? dia tahu Tuhan Musa dekat atas ha, dan, dan Musa pun tak bantah kata mana ada, Tuhan mana? aku tak tempat ha tak ada <coughs> dia tak ada dan <coughs> bila isu tangan Allah tu kan Orang Yahudi relax lah. Tak ada masalah pun nak terima. Tak ada. Boleh berkata, eh macam makhluk lah. Tak ada. Dia tak fikir tu. tu boleh. Tapi Dan Allah sendiri pun tak. Tak bantah buat tu. Dia bantah kot lain. Dia bantah yang lain. Maksudnya Allah sendiri mengisbatkan betul. Aku ada tangan tapi tak terikat. Tangan aku terbentang luas. Tak macam apa. Ampah cakap terikat tu. Ha, itu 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 yang kalau nak, nak bahas bahan ni syok lah, lah. Ha. Okay. Uh, back, back to the story. Kisah lembu ni. Agak-agak <coughs> kalau kita berada dekat tempat tu Kita berada dekat tempat bangsa Yahudi ni Kita datang minta tolong dekat Nabi Allah perintahkan dekat kita untuk sembelih lembu betina Rasa-rasa macam kita pun mungkin tanya juga lembu yang mana Sebab lembu banyak kan Apa Atau perintah tu satu bentuk majazi ke Mungkin Allah nak suruh buat benda lain Macam mana? kalau kita di tempat dia orang, lah sebab sekarang kita dah tahu outcome cerita tu bolehlah sembang kan. <laughs> bolehlah sembang aku akan ikut Nabi Musa punya kan. <laughs> tapi kalau kita dalam, dalam macam nilah Allah Alam. Nah tu kata kita kita mungkin boleh sembang kita dah tahu cerita tu from A to Z apa orang Yahudi. Kita dah tahu orang Yahudi ni teruk kan. Cuma ni kalau memanglah kita akan tanya kalau mana apa semua tu kan tapi ataupun mungkin kalau, tanya pun mungkin paling kuat pun kata eh, kan apa nama dia Musa kata apa Inna Allah yang muruk, Inna Allah yang muruk antas bahu Allah telah Allah perintahkan kamu semua untuk sembelih lembu. Mungkin katanya mana mana lembu juga. Ah ha, gitu je aku lah saya rasa paling paling kuat pun. Ha, mungkin mana mana lembu, mana mana lembu juga. Ah ha, mana mana? Yang tu boleh, yang tu boleh. Itu je lah. Kau sebagai Yahudi ni dia spesifik dia tanya nak warna apa, nak ni apa kan? Tapi ada sebab tau kenapa dia orang tanya tu. Kenapa dia orang tanya warna? Kenapa dia orang tanya lembu jenis apa apa semua? Sebab dia orang ada sebab in terms of a uh, orang panggil background budaya dia orang dan itu perbahasan tu menarik juga dan memang ada disebutkan apa dalam dalam buku ni ada sebutkan kenapa that sort of question yang kedua. Hmm ada juga disebutkan dan uh, boleh bacalah untuk tahu apa dia. <laughs> <laughs> Kalau baca nak tahu lebih lanjut tentang cerita <coughs> ni uh, Very detail <coughs> eh. hmm. uh, Brother di dia tulis uh, Syarahkan satu-satu, satu perasa, satu perasa uh, Cerita ni, kenapa ayat ni macam ni, kenapa macam ni, macam ni Semua uh, diceritakan dengan faedah apa pula yang kita boleh dapat daripada satu ayat tu uh, Very detail, semua orang boleh baca insyaAllah Dan Mudah je buku ni, dia bacaan bukan bacaan yang terlalu berat Uh, saya rasa orang, uh, teenager pun, remaja-remaja pun kalau baca tu boleh faham sekali lalu je. Tak perlu nak ulang dua tiga kali. Uh, sebab bahasa dia, dia bercerita tentang sejarah. Menggunakan bahasa yang santai, bahasa Melayu, eh, bukan bahasa Indon. Eh. Ha, uh, Buku-buku P semua bahasa Melayu. Sebab orang duduk confused. Tanya buku, eh, buku ni bahasa Melayu ke Indon? Indonesia. Ha, uh, Indonesia <laughs> kan? Uh, kita, Alhamdulillah, tim kita semua orang Melayu lah. <laughs> ha jadi semua buku-buku PIS ni ke buku tulisan kita sendiri ke panel-panel kita semua dalam bahasa Melayu. Ha jadi kita cuba nak mendekatkan uh, masyarakat dengan kefahaman agama yang betul melalui pembacaan bahasa yang dekat dengan kita. Kadang-kadang ha, kalau kita baca bahasa luar ni dia ada perkataan-perkataan yang mungkin kita tak berapa biasa uh, dan frasa tu mungkin dia maksudkan lain tapi kita faham lain. Ha sebab cara sembang kita lain kan so insyaallah kita tak ada masalahlah bab tu ha, sebab memang kita sembang bahasa kita sendiri Okay, jadi ada dalam satu bab dalam buku ni ha, sentuh tentang kaum Yahudi ni yang tentukan nabi tu cakap benda tu betul ke tidak hmm ha, jadi kaum kaum Yahudi ni dia dia pula yang buat decision nabi kata ni benda betul ke nabi ni tipu ha, dia bukan dah dia datang jumpa nabi Lepas tu dia pula yang tentukan Nabi ni cakap benda betul ke tak Buat apa kau datang jumpa Nabi Tapi, tapi kau memang daripada awal tak percaya kat Nabi kan <laughs> ha, Tapi dia seolah-olah macam zaman sekarang ni Kalau kita bawa Quran Kita bawa hadis-hadis sahih Dengan penjelasan daripada ulama-ulama Mazhab kita Imam Syafi'i, Imam Ahmad ha, tu benda-benda yang dah clear cut jelas lah Tapi orang persoal lagi kan ha, Macam ada relate lah dengan kisah ni kan yang yang tadi tu apa al-an al-an Al cerita bil haq kan yang apa nama tu yang ayat tu lah kan dah cerita dah segala lembu apa semua tu oh depa pula kata al-an cerita bil haq ha, sekarang dah bawa satu apa benda yang benar kata eh kata hang mula hang tanya segala lembu segala bentuk apa nak nak lembu pesek nak ke mana warna apa kerja tak kerja apa semua hang yang tanya betul hang pula yang kata eh hang yang betul tak kena kan jadi itu jugalah setengah-setengah golongan kita dia sendiri yang macam mana tah nak kata dia suruh kita buktikan kita bagilah segala bukti-bukti yang ada tapi last kali ni tak betul ni hmm ha itu kita dah bagi bukti tak betul lepas tu dia pula kata mana yang betul tak betul dia pula tentukan dengan kaedah yang yang lari jauh daripada kaedah yang sebenar logik yang sebenar cara fikir yang sebenar epistemologi yang sebenar lari daripada situ. Jadi itulah kata itu kata isu orang Yahudi ni bukan isu pada rububiyah, isu pada ubudiyah, ta'abbud dia orang. Dia tu nak serah tak jiwa raga dia tu kepada Allah Taala. Dia nak serah, dia nak dia nak tak sami'na wa ata'na. Dan, dan ada, bincang pangai dalam buku ni. Apa beza antara orang Yahudi yang menjadi sahabat kepada ke, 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 sahabat Nabi Musa lah dengan sahabat Nabi Muhammad. Kan? Orang sahabat Nabi sahabat Muhammad semua dia kata apa? Qalu sami'na wa ata'na. Datang dalil, mana Nabi tu dah dalil, kan? Mm -hmm. Nabi bawa Quran dan apa Nabi sebut tu adalah hadis. Sami'na wa ata'na. So, kami dengar dan kami taat. Eh, itu sepatutnya pun, kan? Apa Nabi Musa suruh buat buatlah. Tapi tak kami orang oh, Yahudi lain pula sami'na wa ata'na. Kami deng kami dengarlah tapi kami ingkari. kami tolak. <coughs> dengar tu betul lah, tapi lepas dengar tu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa ata'na dia kata ata'na kami taat sahabat Nabi Musa wa asa'ina, kami tolak ha, jadi itulah dia itu itu je sebenarnya benda yang orang panggil apa yang susah tu sami'na itu kata yang ilmu tanpa amal tu mm -hmm. kan itu, kata dia, everything panggil orang Yahudi ni it goes back to ilmu tanpa amal sami'na bila kami kita dah dengar kita tahu kita dah ada ilmu tapi bezanya orang sahabat Nabi atana. Kami taat, maknanya kami beramal dengan ilmu tu. Yang, yang dia dah sami'at tu, yang dia dah, yang, yang dia dah dengar tu. Orang Yahudi tak, dia tak amal. Buat asaina kami tolak. Kami ada ilmu tapi kami tak buat. itu kata, orang Yahudi panggil kat situ. Everything it goes the, the root. Panggil orang Yahudi ni ialah ada ilmu tanpa amal. Hmm, hmm, hmm. Kita <coughs> sepatutnya kita kena muhasabah lah hmm. Kita kena muhasabah balik sikap kita Macam mana cara kita berinteraksi bila kita baca ayat-ayat Quran Padahal ni bacaan harian kita kan hmm. Quran ni sepatutnya setiap hari orang baca Kita baca bukanlah baca sekadar nak habiskan je Kita kena baca sekali dengan tafsir dia Baca sekali dengan terjemahan dia So hmm. at least kita faham apa yang kita baca tu ha, Tak apa Uh, insyaallah ni ni poin yang penting mungkin kita boleh perbaiki diri kita masing-masing termasuk diri saya juga tuan-tuan pembaca uh, semua kita lah insyaallah antara benda lain yang kita boleh ambil pengajaran daripada kisah ni ha eh. nah, tadi Bradley Izzat ada sebut tadi hati Yahudi ni lebih keras daripada batu uh, hati keras macam batu pun ada peluang lagi nak berubah uh, sebab dia boleh melembut lagi ya eh. uh, berdasarkan kisah-kisah yang Bangsa Yahudi sendiri pun dah saksikan dengan kedua mata mereka ha, Mereka dah dah lihat sendiri, dah batu sendiri Boleh keluar air daripada batu tu ha, Boleh melembut dan sebagainya Maksudnya nak kata semua orang dalam dunia ni pun boleh berubah ha, Tak ada orang yang kata uh, Aku ni daripada kecil memang dah dibesarkan macam ni Aku tak boleh Dah tak boleh lah, there's no turning back ha, Tak boleh, eh? tak ada kata gitu eh? Tak ada semua boleh berubah insyaallah. Soalan last, kita hmm. nak tanya dekat brother Izad, apa pengajaran yang paling besar yang paling beri <coughs> impak kepada brother Izad sendirilah. Ha bila brother Izad susun tentang cerita ni, apa pengajaran yang first kita baca tu <coughs> ha boleh mengubah hidup kita ha, ataupun boleh beri impak yang paling besar dalam kehidupan kita dalam bertaubat, beribadah kepada Allah dalam mengesakan, mengagungkan Allah yang kita tak nak tiru perangai Yahudi ni? Benda yang paling, bila saya tulis, <coughs> saya susun balik buku ni kan, benda saya paling muhasabah pada diri saya ialah how saya dengan dengan perintah Allah. Macam mana diri saya dengan ilmu yang saya ada. Kita tahu contohnya, contoh paling mudah lah. Pasal kita tahu, kita kita ada ilmu tentang Pergi solat berjemaah di masjid lah katakan. Kita tahu dapat 27 kali ganda pahala apa semua. Tapi yang kita tak nak buat kan? Ha nah, itulah contohnya maknanya il, beramal dengan ilmu yang ada tu. Dan tidak beramal dengan ilmu yang ada itulah panggilan Yahudi yang kita tak nak sebenarnya. Dan bagi saya itu, that's, that's, that makes me ponder lah berapa banyak ilmu yang saya ada saya tak amal. Yang saya takut ilmu tu akan jadi hujah balik kat atas saya kat akhirat ni. Sebagaimana benda-benda ni lah yang menjadi hujah kat atas golongan Yahudi. <coughs> Hatta bukan takat kat akhirat macam tu kita tengok Yahudi kan sekarang ni. Yahudi-Yahudi yang dia pun bukan tak tahu depa punya jahat tu. Dia pun bukan tak tahu depa punya apa nama teruk dia orang tu. Dia orang bukan tak tahu depa ni depa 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 bukan tak tahu yang depa ni sebenarnya settlers kan dekat Gaza apa semua tu kan. Dia tahu. Tapi dia tak beramal dengan ilmu tu. Ha, dia tak beramal dia orang buat tak tahu ya. Jadi itu yang kita tak nak sebenarnya. That's the the main takeaway lah daripada buku ni ialah tidak beramal dengan ilmu. Which is mm -hmm. saya sendiri saya tak nak Saya cuba sedaya upaya lah mana ilmu yang saya ada saya Cuba amal sebaik mungkin Bertakullah mustata'atum Bertakullah pada Allah semampu kamu Do the best that you can Tapi yang penting you nak buat Jangan jadi macam Yahudi You tahu Terus you reject Samyakna wa asayna Tahu tapi terus tak nak buat Tak ada usaha langsung <coughs> Macam Yahudi tak ada usaha Tak ada nak pergi cari lembu apa-apa Tapi kata tanya-tanya Nabi Musa Tak ada usaha awak itu kita mahulah. Tu tu pengajaran yang sangat-sangat penting ya. Eh? Sebab tu kita dalam setiap kali solat, berapa 17 rakaat sehari kita minta kepada Allah, ihdinassiratal mustaqim. Hmm. Ha, kita ulang-ulang setiap hari 17 kali at least, hmm. campur solat sunat lagi bla bla bla, mungkin 30 40 kali kita minta dekat Allah. supaya kita tak jadi macam golongan Yahudi. jadi ada sebab dia. Kenapa kita tak nak jadi macam golongan Yahudi? Yang bacalah buku ni. Hmm. Ha, InsyaAllah dalam buku ni At least kita dapat gambaran ha, Kenapa kita doa macam tu Kita tahu dah sebab dia Kita tak nak jadi macam ni ha, Kita tak nak jadi macam ni Jadi tuan-tuan dan perempuan uh, InsyaAllah Bulan Ramadhan ni Seperti kita cerita tadi InsyaAllah kita akan adakan sesi daurah uh, Bersama penulis Kata pengantar buku ni Ustaz Luqmanul Hakim uh. hmm. Ustaz Luqmanul Hakim ni uh, Bekas pelajar Daripada Universiti Madinah Uh, sekarang berkhidmat di Perlis eh. uh, InsyaAllah Ustaz Luqman akan uh, kita jemput bersama para pembaca secara live uh, Korang pun boleh tanya soalan, tulis soalan banyak-banyak uh, Nanti waktu daurah tu boleh terus type je dekat ruangan chat tu Kita uh. akan sampaikan dekat Ustaz Dan Ustaz akan cuba jawab Mana-mana uh, yang Ustaz boleh jawab, Ustaz akan cuba jawab lah. uh, Jadi uh, take your time baca dulu buku ni buku ni pun tak tebal mana mungkin dalam 2 3 jam dah boleh habis dah ni Dua tiga jam lah habis. Haa, dua tiga jam boleh habis. Ha, 2, jam boleh habis. <laughs> kalau Izzat baca, mungkin sejam je dah selesai dah. <laughs> ha, tapi kalau kita nak baca, mungkin ambil masa sikit tak apa. Dua tiga jam, settle baca. Suruh anak kita baca, tak apa kita dengar. <laughs> mungkin insyaAllah akan datang kita plan lah eh, untuk ke arah buat audiobook. Haa, supaya nak mudahkan lagi pembacaan. Supaya ilmu ni sampai kepada kita. Tengah-tengah drive, kita boleh dengar je bacaan tu. Uh, mungkin lebih memudahkan lah Untuk keadaan sekarang ni Orang semua kurang Kecukupan dari sudut masa Kita doakan moga-moga Allah berkati Setiap saat kita, setiap jam kita Sebab setiap orang ada 24 jam uh, Tapi 24 jam tu uh, Keberkatan yang ada pada masa Setiap orang tu berbeza Jadi kita doa kepada Allah Mudah-mudahan Allah bagi dekat kita Keberkatan masa uh, Keberkatan tenaga Keberkatan wang untuk kita gunakan semua tu Back to Allah balik Terima kasih semua <coughs> uh, Yang bersama dengan kita hari ini. Uh, terima kasih juga Brother Izzat uh, Datang terima daripada Perlis ni Kita <laughs> ambil peluang ni Kita terus uh, Rekod lah <laughs> Brother Izzat ni Susah nak jumpa Dekat Perlis Hari-hari duduk sibuk sekarang Dengan ayam goreng <laughs> Macam mana Apa cerita <laughs> Brother Izzat <laughs> Ayam goreng ya? InsyaAllah Slow sikit tapi growing, insyaAllah. Okey, Alhamdulillah. <laughs> Dia pun kata sedap lah. Saya pun tak try lagi. Kena main, eh. Try. Kena main paling. Kena, oh, kena main juga. <laughs> ah. Terima kasih semua. Uh, InsyaAllah kita berjumpa lagi dalam sesi ulas buku yang akan datang. Mm -hmm. uh, mungkin kita akan adakan juga sesi-sesi podcast dengan tajuk-tajuk umum yang yang kena dengan kita. Mungkin berkenaan dengan Ramadan. Mm -hmm. uh, banyak lagi lah. Uh, kalau siapa yang uh, tak tengok lagi dokumentari hari itu, tak dia hmm. besar tak perlu takut hantu hmm. eh. sebab hmm. kita terima ramai respon oh eh, saya tak nak tengok saya takut <coughs> ha, tak perlu takut hantu takut hantu tu tak ada dalam diri para sahabat tak ada riwayat sampai dekat kita sahabat-sahabat ni takut hantu kan eh. saya so, takut hantu ni generasi-generasi kemudian ni kita dah terpengaruh sangat dengan filem-filem dengan movie-movie hmm. dengan drama-drama yeah, cerita yeah. hantu ni very scary very takut menakutkan padahal nothing pun tak ada apa pun sahabat uh, tu dia orang kejak hari tu <laughs> Ibnu Abbas nak, agak, tokat nak katok kan tu hmm, nabi cekik cekik nabi, <laughs> nabi cekik apa meleleh ayat leok kan tu <laughs> uh, setan tu <laughs> jadi insyaallah uh, kekuatan tu datang daripada Allah juga hmm. so Tonton ambil masa tonton video tu tak lama lebih kurang 13 14 minit je. Ha boleh tonton hmm. daripada awal sampai habis tonton dengan ni keluarga kita. Ha hmm. uh, duduk buka dekat TV smart TV tu. Boleh buka YouTube <coughs> uh, Akademi Sunnah. Jadi sekadar itu untuk hari ini insya-Allah kita tutup dengan tasbih kafarah subhanakallah wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.